Ini merupakan satu-satunya istana Scotland di Malaysia yang dipunyai oleh seorang yang berbangsa Scotland yang bernama William Kelly Smith. William dilahirkan pada 1 hari bulan Mac tahun 1870 di Elgin, Scotland. Ketika umur 20 tahun, beliau telah mencari peluang merantau ke dunia luar daripada Scotland dan telah sampai ke Batu Gajah. Apa yang berlaku ialah bila dia sampai ke Batu Gajah ni, dia telah berjumpa dengan seorang New Zealander yang bernama Charles Alma Baker. Charles Alma Baker merupakan seorang usahawan yang telah memulakan pelaburan awal dalam sektor pembuatan jalan raya dan pelombongan biji timah. Sir William Kelly Smith telah bergabung dan bekerjasama dengan Charles Alma Baker. Dengan keuntungan yang dia dapat dalam pelaburan itu, beliau telah mendapat lebih kurang 900 ekar tanah dan telah memulakan ladang getah yang dinamakan sebagai Kinta Kelas Estate. So, daripada 1900 sehingga 1903, William Kelly Smith berpeluang untuk balik ke Scotland untuk menziarah ibu dia yang sakit. Dalam perjalanan balik, beliau telah berjumpa dengan seorang bangsawan Inggeris. Maka mereka telah jatuh cinta dan terus berkahwin. Nama isteri dia adalah Agnes. Setelah berkahwin, Agnes terpaksa tinggal di sini. Tetapi, Agnes was not interested. Dan dikatakan, the room temperature dalam bilik dia mencecah di antara 93 to 95 degrees Fahrenheit, which is very hot for Mat Salleh. Dia telah pergi ke Fraser Hill because semasa itu Perak di governed by British, okay, British resident. So she wants to be close to the British people, and they were in Taiping because the Perak resident was in Taiping. Dengan hasil kekayaan yang dibuat oleh William Kelly Smith, beliau sebenarnya bercadang untuk membina istana ni, rumah ni di Fraser Hill. Dan beliau bercadang untuk membuat sebuah rumah yang lebih besar daripada rumah residen British. Maka dengan itu dia tidak dibenarkan dan diarah untuk mencari tempat sendiri. Agnes melahirkan anak lelaki pada tahun 1915. Dengan kelahiran anak lelakinya, maka beliau cukup seronok, happy dapat waris. Maka dia telah menyambung rumah pertama dia, rumah glass house tu, dengan yang apa yang kita nampak di belakang saya ni. Rumah ni dibina oleh orang-orang India yang dibawakan khas daripada Madras. Dikatakan seramai 70 orang yang dibawa daripada sana. Kenapa orang India digunakan di sini adalah sebab beliau cukup menyukai desain yang mungkin ada persamaan dengan Taj Mahal. Rumah ni dibina oleh seorang arkitek Inggeris, tetapi unsur seni binanya pelbagai. Ada Greco-Roman, ada Moorish, ada Spanish. Itali punya apa tower tu is a bit more of Italian. You have also Muslim design, yang mana terdapat bulan bintang punya design dekat arch di dalam rumah tu. Bahan binaannya adalah daripada bahan-bahan tempatan. Butter tu adalah jenis butter apricot yang dibuat di sini. Selain pada tu, disebabkan simen tidak terdapat di Melaya ketika itu, maka bahan binaan seperti pasir, kapur, putih telur itik, gula merah dan madu digunakan untuk melekatkan butter-butter tu. Ya. Kayu jenang tingkap, jenang pintu tu adalah jenis kayu cengal. Ya, yang sudah hampir 200 tahun dah umur dia. Okey. Tidak menggunakan apa-apa jenis paku, besi, jentera atau machinery. So apa yang you lihat sekarang macam lubang-lubang dekat bangunan tu, itu merupakan lubang yang digunakan sebagai staging atau pelantar. Disebabkan rumah ni tidak dapat disiapkan, maka lubang-lubang itu belum sempat ditutup. Dibina sekitar 1915 sehingga 1918 apabila ada satu wabak penyakit misteri yang melanda Europe,
sampai ke Asia, sampai ke Batu Gajah yang dinamakan Spanish Flu. Orang-orang India di sini dikatakan mempercayai penyakit itu didatangkan oleh Tuhan. So, untuk mententeramkan Tuhan tu, disebabkan ramai di kalangan pekerja-pekerja itu telah meninggal, maka mereka mempercayai cara untuk mententeramkan Tuhan tu adalah dengan cara membina sebuah kuil. William Carey Smith ni diagungkan oleh pekerja-pekerja dia dengan cara mereka menghormatinya dan membina sebuah patung yang menyerupai beliau ataupun dianggap sebagai Tuhan di kalangan pekerja-pekerja dia. Setelah itu, sehingga bila rumah ni dipercayai telah 85% siap, maka akan terdapat ya di menara sebelah sana, di mana William Carey Smith merancang untuk mengadakan lift. Sebenarnya menara tu sepatutnya pergi 6 tingkat, akan tetapi tidak sempat disiapkan, cuma siap 4 tingkat. Kalau siap bangunan ni dan lift tu siap di sini, maka bangunan ni akan mempunyai lift yang pertama di Melaya. Pada 1926, beliau dan anak perempuan dia telah balik untuk menziarah anak lelaki dan isteri dia di England, dan untuk membawa balik lift tu ke sini. Tetapi dalam perjalanan balik, beliau telah pergi ke Lisbon, Portugal, untuk hal-hal perniagaan yang lain. Di situ dia diserang penyakit radang paru-paru dan meninggal pada umur 56 tahun. So, daripada awal cerita tadi, isteri dia tidak berminat untuk tinggal di sini, ya. Dan sekarang beliau telah pun balik ke England bersama anak lelaki. Dan tiba-tiba suami dia meninggal di Lisbon, maka dia dikatakan isterinya telah menjual harta ini kepada Harrison and Crossfield Plantation dan tidak kembali ke sini. Terdapat 5 pintu rahsia dan termasuk 3 terowong bawah tanah. Terowong-terowong ni merupakan sebagai kemungkinan untuk safety, ya, keselamatan, ya. Kedua, fungsi safety ni untuk mungkin untuk melarikan diri ataupun apa-apa yang masih tidak terjawab sebenarnya. Banyak versi-versi cerita di sini tentang kenapa rumah ni dibuat. Kalau you perhatikan rumah ni yang sambungan ni, seolah-olah itu bukan rumah kediaman. Mungkin bilik-bilik mesyuarat, mungkin bilik-bilik apa ni, guest room, ya. So, William ni sebenarnya adalah seorang yang berbangsa Scotland. Dan mengikut sejarah, England dan Scotland tidak berbaik. Jadi, beliau sebagai seorang Scottish yang datang ke Malaysia dan membuat kekayaan di dalam satu negeri yang ditadbir oleh British. Okay? So, you fahamlah. Okay? Ada juga apa cerita-cerita yang mengatakan William Carey Smith ni berhasrat, sebagai seorang yang kaya raya, berhasrat untuk mengumpul apa ni orang-orang mungkin Scotland di sini, dan ada agenda yang tersembunyi. Jadi kita tak boleh nak buat andaian di sini, akan tetapi bila dikaji tangga-tangga keselamatan tu, mungkin ada kebenaran kepada agenda tersembunyi William Carey Smith.